Hari yang indah bersama kuih muih. Ada karipap, pap, pulut panggang. Kuih apa warna hijau ni? Tak pernah nampak. Irfan buat apa tu? Kak! Eh, Kak, sebenarnya Irfan tengah susun kuih muih ni sebab kan kita nak ada tetamu kejap lagi. ah. Oh, oh, ha. Kita ada tetamu nak datang. Betul. Ni ayah pun yang macam sedap je, Kak. Irfan nak rasa sikit. Irfan nak? Dahaga ni, Kak. Okey, Kak, ya. Ha, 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 sikit. Eh, kita tarik, ya. Ha, ha. Oi. Aduh. Aduh, aduh sakitnya. Kak, aduh, kenapa ni kak? Sakitnya kena kenapa, panas. Kena air panas. Aduh. siapa nak tolong kakak ni tolong. Aduh, tolong. Aduh. aduh. Alamak. Aduh. Assalamualaikum salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Direk TV KPM bersama saya hos anda Irfan Syahmi. Apa khabar semua? Saya mendoakan agar anda dalam keadaan yang baik-baik hendaknya. Baiklah tentunya hari ini kita dalam slot tahap 2 untuk mata pelajaran pendidikan kesihatan bersama dengan seorang guru yang sememangnya hebat iaitu Cikgu Siti Nur Khairiah binti Abdullah dari Sekolah Kebangsaan Perempuan Metodis Kelang Selangor. Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam. Hai. Tadi cikgu terkena air panas ke cikgu? Ah ya, masa tengah tuang air tadi terkena Aduh, air panas. Aduh, pan sakit ke cikgu tangan tu? Memanglah sakit kena air panas. Tadi jadi macam mana kita nak betulkan keadaan tu cikgu? Ha, ah. Ha. kena tahu macam mana keadaannya. Itulah kita akan pelajari ini dalam mata pelajaran pendidikan kesihatan. Dan tentunya kita juga ada anak-anak murid cikgu yang berada dalam talian. Betul ke cikgu? Ah ha, betul. Kita ada empat orang hmm. murid yang akan membantu kita pada hari ini. Baik, apa kata kita perkenalkan mereka silakan. Okey, kita ada murid yang pertama, adik uh, Iman. Ah ha, adik Iman tolong perkenalkan diri. Silakan adik Iman. Assalamualaikum. Oh, nama saya Pak Cik Muhammad Luqman, khas sekolah keuasaan Bukit Bersih. Saya kawan-kawan. Hai, selamat berkenalan. Kemudian okay. kita ada adik Muhammad Wazir. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Wazir bin Cik dari sekolah Kebangsaan Bukit Besi. Hai, cikgu dan kawan-kawan semua? Hai. Hai. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga kita ada siapa, cikgu? Kita ada adik Akil. Adik Akil. Silakan adik Akil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Akil Al-Wafiq bin Azani. Saya dari Sekolah Kebangsaan Dendang. Hai cikgu dan kawan-kawan semua. Hai. Hai. Salam so, kenalan. Dan yang... yang keempat kita ada siapa? Okey, yang terakhir adalah adik Alisha. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Alisha Zahara, binti Muhammad Zikifri dari Sekolah Kemasaan Bukit Besi. Ha, cikgu Hai cikgu dan kawan-kawan semua. Hai. Oh, nampaknya anak murid cikgu ini berada di Terengganu sana cikgu. Eh? Ya, semua di Terengganu. Okey, baiklah. Selamat berkenalan kepada anda semua. Dan terima kasih kerana bersama kami hari ini. Jadi cikgu, untuk segmen yang pertama, apa yang kita akan belajar? Silakan. Okey, untuk segmen yang pertama ni, apa yang kita akan belajar ialah Ah, Okey, kotak putih pelbagai guna. Uh -huh. ah, apa dia kotak putih pelbagai guna? Okey, yang pertama objektif kita uh, pada hari ini ialah... Uh -huh. ...menyenaraikan kandungan dan fungsi peti pertolongan cemas. Yang kedua, menunjukkan cara menggunakan peralatan... ...di dalam peti pertolongan cemas untuk bantu mula. Dan yang ketiga, mereka cipta pasti pertolongan cemas dengan menggunakan bahan terpakai secara kreatif. Hmm, okey. Okay. Inilah objektif yang kita akan cuba capai hari ini. Ya, betul. Mm -hmm. aa, dekat sini cikgu ada satu soalan untuk Irfan. Soalan apa tu cikgu? Ah, soalan ini berbentuk macam ni. Okay. Seandainya berlaku aa, apa situasi macam tadi itu mm -hmm. terkena air panas, apa yang Irfan nak buat? Ah ha, semestinya cikgu Ifran tolong tolong tolong. Ha minta tolonglah cikgu saya tak tahu nak buat macam mana tadi. Ah ha, betul. Ha. Di samping itu kita boleh Apa apakah yang boleh Ifan buat adalah Ifan tolong carikan peti pertolongan cemas. Peti pertolongan cemas? Ya, peti pertolongan cemas sebab di dalam peti pertolongan cemas uh -huh. ada bahan-bahan yang boleh membantu kita untuk uh, tina, apa bantu awal. Oh, uh. okey. Jadi, kita akan terokai peti kecemasan ini, Cikgu, ya, selepas ya. ini. Dan sekarang ini kita pergi berehat dulu. Jumpa ada lagi selepas ini. Jangan ke mana-mana. Oh, okey. TV KPM. Bertemu kembali kita di DEDEK TV KPM bersama dengan Cikgu Nur Kairiah di studio hari ini tentunya dalam mata pelajaran pendidikan kesihatan. Jadi untuk segmen yang kedua ni Cikgu, apa pula yang kita akan belajar? Silakan. Okey, untuk segmen kedua ni kita akan mengenali peti pertolongan cemas. Mm -hmm. macam apa yang Ifan nampak di atas meja kan kita okay. ada dua peti pertolongan cemas. Tapi sebelum tu saya guna terangkan apa dia peti pertolongan cemas. Hmm? Okey, peti pertolongan cemas ni adalah satu peti atau kotak yang mengandungi peralatan pertolongan cemas dan bekalan perubatan. Ha, dia mudah untuk dibawa tapi hmm. bukan bila kita bawa peti pertolongan cemas ni kita boleh jadi doktor. Ah, ha, tak. Tak Ini untuk bantu mula bantu mula pada aa, awal keadaan itu pada berlaku. awal keadaan tersebut terjadi. Baik. Okey. Kemudian kita ada contoh-contoh peti pertolongan cemas di atas. Murid-murid semua boleh nampak kan di uh -huh. dekat skrin. Ya kita ada banyak jenis peti pertolongan cemas di atas meja dengan Ifan pun ada dua jenis pertolongan peti pertolongan cemas. So aa, di sini cikgu nak bertanya kepada murid-murid lah. Adik Iman. Apa perbezaan antara kotak yang pertama dengan kotak yang kedua? Silakan, Iman. Digunakan berlainan situasi. Oh, berlainan situasi. Bagus, Adik Iman. Jadi setiap kotak yang ada tu mengikut saiz dia digunakan mengikut situasi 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 okay. macam mana tu cikgu eh ha, ada yang kalau kalau kita pergi biasa dekat dekat sekolah Aha, kalau pertandingan okay, sukan ha betul macam ha. hari hari sukan sekolah kan Ya. Jadi peralatan di dalam peti-peti pertolongan -peti cemas ni pun berbeza. Hmm. Mana yang kecil dengan yang besar. Yang besar tu lebih banyak barangnya. Ah okay. ha, and then ha, yang yang kecil pula bah, peralatan di dalam dia adalah lebih sedikit. Lebih sedikit. Ah ha, yang hmm. yang kita panggil yang asas saja. Okey, kalau hmm. yang besar ni maknanya banyak lagi lah kita punya bahan dan juga perubatan ha, ini, ya. Ah bahan kandungan di dalam. Baik, silakan cikgu. Okey. Jadi hari ini kita nak belajar apa dia apa isi kandungan di dalam peti-peti dalam peti kecemasan. Okay, yang pertama kita ada plaster. Jadi bila kita ada plaster ni, plaster ni kegunaan dia adalah untuk menutup dan menampal luka kecil. Ini yang kedua kita ada larutan antiseptik. Larutan antiseptik ni kita gunakan untuk membasuh luka dan membunuh kuman. Okay. Macam situasi tadi tu. Ha uh -huh. kita nak membasuh luka tu kita gunakan kita gunakan uh, uh, antiseptik. cecair antiseptik. Okey. kemudian yang ketiga kapas. takkan kita bila kita nak gunakan cecair antiseptik takkan kita nak selamkan tangan tu kat dalam tu kan. Uh -huh. Jadi seharusnya kita gunakan kapas dan kita letak di tangan. Baik. Kemudian kita ada kain kasar. Ha, kain kasa ataupun gos. Ini melapik luka ataupun mengawal bengkak. Ha, macam tadi kalau lukanya tu dah merah. Hmm. Jadi kita kena lapik dengan gos. Okey. Okey. Dan yang, ke, yang terakhir adalah kain andoh. Kain andor ini adalah digunakan untuk mengampu dan mengawal pergerakan anggota badan yang tercedera. Kera. Ha, andai kata kalau tangan kita tercedera, uh -huh. kita gunakan kain andor itu untuk ampu. Untuk ampu. Supaya si. dia tak lebih cedera. Ah, Maksudnya hmm. di dalam keadaan yang statik sahaja tak bergerak-gerak. Betul. Kalau bergerak sakit lah. Cikgu kan? Ha. dia akan menjadi lebih parah. Lebih parah. Ha, okay. Baik. Okey. Okey. Di sini cikgu ada satu kuis. Ah kuis okay. ni kita minta mana-mana murid yang ada mm -hmm. di skrin ni untuk menjawab. Murid-murid di rumah pun boleh juga. bantu untuk menjawab seandainya tahu jawapan. Okey, untuk kuis teka siapa saya. Okey, yang pertama. Tubuhku kecil. Okay. Nipis dan ringan. Bila luka kecil barulah aku digunakan. Siapakah aku? Siapakah dia si kecil ini? adik-adik <laughs> cuba tulis di atas papan um, mini whiteboard adik-adik. Kita -adik? tengok. Ah dah tulis. Betul tak jawapan mereka? Dah tulis? Ah okey, adik-adik angkat jawapan adik-adik semua. Okey. Okey, plaster. Kita tengok jawapan dia betul mm -hmm. atau tidak. Plaster. Mereka okay. Eh, untuk adik-adik kita dan murid cikgu yang sebenarnya bijak-bijak. Eh. Semua jawab sama, plaster. Ya. Yeah. Ha, ah. Memang plaster ini digunakan untuk kita... Uh, kita, kita membalut luka-luka yang kecil cikgu ya. Ah ha, betul. Mhm. Mm Okey. Soalan yang kedua. Mm -hmm. uh, berbentuk segitiga. Itulah lipatanku. Saat patah, akulah penahannya siapakah aku? Hmm. Ha, waktu aku? patah, itu clue dia. Kemudian dia, penahannya. Penahan. Ha, itu clue dia. Baik. Okey, kita tunggu adik-adik semua dah siap jawab. Dah siap jawab belum? Rakan-rakan di rumah juga boleh cuba untuk menjawab. Tolong rakan-rakan kita yang berada di Gumit sekarang ini, bagaimana ataupun apakah ia sebenarnya? Okey. Dah oh. ada jawapan belum? Oh, dah dah, dah siap ni. adik-adik ha, angkat Murid-murid semua angkat jawapan. Silakan ke empat-empatnya untuk menunjukkan jawapan. Kain anduh. Kain anduh. Kain anduh. Kain anduh. Kain anduh. Okey. Okay. Tak apa. Kita tengok jawapan Betul dulu. Ha, kita tengok dulu. Baik. Betul. Berikan tepukan untuk mereka semua. Pandai adik-adik semua. Okey. Jawapannya adalah kain anduh. Cikgu, Ifah ada satu soalan. Okay. Kain anduh ni menggunakan fabrik yang mana satu, cikgu? dia menggunakan fabrik lebih kurang macam uh, kain kasar. Kain kasar. Kalau kita contohlah tak ada kain anduh kan, kita macam ada kain lain seperti kain pelika ataupun kain batik, bolehkah kita gunakan untuk? Tak ada masalah. Tak ada masalah. Uh, sebab fungsi kain anduh ni adalah untuk menahan. Hmm. saat uh, T-shirt pun boleh digunakan. T-shirt pun boleh digunakan. Betul. Okey. Sekiranya sesebuah kain itu satu kain itu boleh menampung kesi ke, ke kita dengan kesederaan, kita boleh gunakan sebagai satu sebagai alat objek ya untuk menahan. Okey, baik. Teruskan dengan soalan yang ketiga cikgu sila kan. Okey. Luka berdarah aku disapukan membunuh kuman, itulah tugasku. Siapakah aku? Siapakah membunuh kuman? Membunuh kuman ya. Ya, membunuh kuman. Bukan apa pembasmi kuman ke cikgu? Ha, membunuh kuman, membasmi ha. kuman Okey, baik Kita tengok dulu jawapan rakan-rakan kita Yang berada di Google Meet sekarang ini Okey, kalau dah bersedia Sila tunjukkan jawapan anda semua Okey Baik, Wazir, apakah jawapan anda? Larutan, Larutan antiseptik anti Okey Iman, silakan Larutan anti ubat antiseptik Okey, Akil, Baik Okey, kita tengok jawapan. Kita tengok dulu. Sebab jawapan ada iman berbeza sedikit, berbeza sedikit. dengan saya. Berbeza Ha Larutan antiseptik. Ha, jadi kalau ubat antiseptik mm -hmm. ni dia berbentuk dia ada banyak-banyak banyak bentuk. Banyak, Tapi okay. kalau larutan ni adalah cecair yang digunakan untuk membasmi kuman. baik jadi jawapan adik iman kita ni betul ke salah cikgu Aa, jawapan adik iman tu kurang tepat kurang tepat yeah. jadi bagaimana dengan markah cikgu, cikgu dengan tengah, berapa mar markah ha -ha. Aa, disebabkan adik iman ada tulis antiseptik mm -hmm. maka kita tahu adik iman dia faham okey cuma mungkin adik iman tersilap tertulis ubat dengan cecair hmm. ataupun larutan okey hmm. baiklah terima kasih cikgu ada lagi tak soalan selepas ini Uh, kita ada soalan yang keempat. Mhm. Ah uh -huh. uh, warnaku putih, okay. ringan dan lembut. Basah badanku, dilumurkan ubat, disapu perlahan sebelum dibalutkan. Dibalut. Siapakah aku? Ingat tak tadi masa cikgu cakap, uh -huh. kalau kita luka takkan kita nak selam tangan kita kat cecair antiseptik kan? Eh, yeah? uh, <laughs> jadi kita gunakan apa untuk menekap? Menekap. Uh. Oke. Okay. Baik, penonton di rumah juga boleh bersama-sama cuba untuk menjawab soalan cikgu. Apakah ia? Warnaku putih, ringan dan lembut. Pasal barangku dilumur ubat, disapu perlahan sebelum dia balut. Siapakah dia? Okey, dah bersedia? Okey, boleh angkat jawapan. Murid-murid semua dah boleh angkat jawapan. Kita tengok jawapannya. Oh, okay. kali ini semua betul. Semua betul. Berikan yeah. tumpukan. Baiklah. Yeah. Okay. Betul, kapas. Bagaimana pula dengan markah cikgu? Semua betul ni berapa markah cikgu bagi ni? Uh, untuk uh, situasi macam ni apabila murid boleh menjawab hmm. dengan betul, kita boleh bagi murid-murid semua setakat ni kita bagi empat bintang dah. Empat bintang dahulu. Baiklah yeah. kita akan kumpul banyak bintang lagi. Jadi cikgu, mungkin cikgu boleh uh, rumuskan kembali apa sebenarnya yang terdapat di dalam kotak peti pertolongan kecemasan cikgu. Okey. Kalau kita tengok tadi cikgu dah terangkan bahan-bahan uh, yang base, hmm. yang asas yang tadi asas. Uh, yang kita dah pamerkan kat dalam uh, di dalam skrin itu adalah bahan-bahan asas yang perlu ada di dalam peti pertolongan cemas. Hmm. Uh, sama ada peti pertolongan cemas tersebut berada di rumah ataupun di sekolah, di sekolah. ataupun di mana-mana dalam kereta pun ada. Okey. Hmm. Antaranya cikgu uh, kita ada apa dalam dalam uh, peti kecemasan ni cikgu. Ah uh, dalam peti kecemasan tadi kita ada apa yang pertama sekali? Okay, yang pertama sekali kita ada apa? Ah uh, kita hmm. ada uh, plaster. Plaster. Hmm larutan antiseptik. Larutan antiseptik. Lalu, lepas tu kita ada kain ando. Kain anduh. Dan kita ada kapas. Kapas. Dengan kita ada gu gunting kita ada cikgu eh? Ah uh, gunting, gunting kita ada. Ah okey dan kita ada kain kasa. Ya yeah, betul kita okay. ada. kain kasar. Cikgu, bagaimana pula dengan kepentingan? Adakah semua rumah wajib ada satu peti ni atau bagaimana cikgu? Ah sekurang-kurangnya setiap rumah kena ada paling-paling kurang perkara yang paling asas sekali. Ah hmm. kena adalah. Sama-sama ada kita beli ataupun kita buat sendiri. Buat sendiri? Ya. Ah, okey okey. Ha. Cikgu ke ajar kejap lagi cikgu? Ya. Baiklah, Ifada tak sabar. Tapi sekarang ni kita nak berehat dulu. Jangan ke mana kita jumpa lagi selepas ini. KPM. Terima kasih kerana setia bersama kami di TV KPM. Kita akan teruskan dengan segmen yang berikutnya bersama dengan Cikgu Nur Karia. Okey, Cikgu, untuk segmen kali ini, Cikgu, kita nak lakukan aktiviti yang bagaimana pula? Sila. kita Hari ini kita ada banyak aktiviti menarik. Uh -huh. Tapi sebelum kita lakukan aktiviti-aktiviti menarik ini, Cikgu nak tanya Irfan. Tanya saya? Boleh tak ha -ha. masalah. Apa tu cikgu? Okey, tadi Irfan dah belajar tentang peti pertolongan cemas. Mm -hmm. Betul? Betul. Okey. Untuk diri Irfan sendirilah. Ha. Irfan ada tak simpan peti pertolongan cemas? Semestinya ada cikgu dekat rumah sebab macam cikgu cakap tadi, sekurang-kurangnya dekat rumah siapa pun kena ada satu peti pertolongan cemas sebab untuk kita mengelakkan kecederaan yang lebih parah. Ah ha, sebab itulah kita guna gunakan dulu waktu berlakunya kecederaan. Hmm. Okey, itu Ifan. Sekarang ni cikgu nak tanya pada adik-adik pula. Okey. Ha, pada murid-murid yang di rumah. Okey, adik uh, Iman. Ada Iman ada tak simpan peti pertolongan cemas? Ada, cikgu? Ada. Eh, bagus. Simpan di mana tu? Ha. Di rumah. Di rumah. Siapa yang simpankan? Uh, ibu. ibu Ibu Tapi Iman tahu tak tempatnya? Tak Tak tahu? Habis itu tak tahu Kalau berlaku kecemasan Iman nak buat apa? Mula-mula uh, saya, saya akan beritahu Pada ibu saya Saya berlaku kecederaan Kemudian dia akan ambil Peti pertenangan cemas Okey okay. Bagus Pandai adik Iman uh -huh. Okey sekarang ni di tangan cikgu. Okey. Ada tiga kad situasi. Okey. Ah ha, kad-kad situasi ni kita nak minta adik-adik semualah tolong jawabkan. Ah ha, jadi yang pertama sekali saya nak okey. Adik apa kata saya panggil adik Iman semula. Adik Iman semua. Ha, adik ya. Iman pilih warna apa adik Iman? Ada warna apa tu cikgu? Ada warna merah, mm -hmm. ada warna biru dan kita ada warna hijau. Sila pilih pilih Adik Iman. Um, saya biru. Warna biru. Bila warna biru. Okey, warna biru. Mari kita tengok soalannya. Uh -huh. Okey. Siti menyeterika pakaian sekolahnya sambil berbual di telefon. Tiba-tiba adiknya datang dan menyentuh seterika yang panas tersebut. Ha, tengah dengar setereka serika, baju tiba-tiba ha? sambil tu pakai telefon hmm, tinggal tepi lepas tu ha. adik datang tersentuh, tersentuh pula seterika yang panas ha. tu Aduan jadi adik iman okey soalannya ialah apakah jenis kecederaan yang dialami dan bagaimanakah langkah-langkah uh, untuk melakukan bantuan mula bantu mula okey kecederaan yang dialami ialah melecur. Dan yang pertama, kita perlu menyejukkan bahagian yang melecur di bawah aliran air dengan serta merta. Okay. Kemudian, subcream atau semua antiseptik pada bahagian yang melecur. Dan jangan, jangan tutup bahagian yang melecur ini untuk mengelakkan daripada terlekatnya kulit pada banyak-banyak yang kita tutup ah pada luka yang kita tutup tadi. Ya. Yeah. Jadi itu adalah cara langkah awal untuk melakukan bantu mula bagi melecur. melecur. Yang mana apabila berlakunya melecur tadi terkena apa? seterika panas. Seterika panas. Pertama sekali adalah kita buat apa? Ada iman terangkan tadi. Ada iman cakap apa kita alirkan, alirkan air. Di bawah air hmm. segera. Segera. bukannya tunggu lima minit kemudian sepuluh minit kalau kemudian. Kalau tunggu lambat jadi apa cikgu? Nanti kulitnya akan melepuh. Aduh hai. Ah, kalau yang melepuh okay. tu yang ada air di dalamnya. Aha, aha, aha. sebab tu lah ha. kita kena buat serta-merta. Ya, kita buat serta-merta. Hmm. Yang kedua tadi sapukan dengan krim okay. antiseptik, antiseptik ataupun ubat antiseptik. Okay. Dan yang ketiga adalah kita jangan tutup. Uh -huh. ha, sebab nanti Uh, kulit kita tu dah jadi lembut kan bila Asli. terkena uh, bahan panas dia jadi lembut kalau kita tutup nanti dia melekat dekat uh, tisu ataupun dekat kapas yang kita lekatkan tu tak sesuai ke cikgu kalau kita nak guna plaster dalam keadaan ni ah uh, tak sesuai mm -hmm. tak memang sesuai. tak sesuai sebab mungkin uh, plaster itu kegunaannya adalah untuk luka yang kecil sahaja tetapi yeah. keadaan sekarang adalah melecur sebab tu kita kena gunakan kaedah yang lain pula ah uh, betul baik cikgu bagaimana markah untuk adik iman kita berapa oh, bintang? Tak sini kita boleh bagi Adik Iman lima bintang. Lima bintang berikan tepukan untuk Adik Iman. Kenapa lima bintang cikgu? Haah. Sebab Adik Iman dia boleh menerangkan secara terperinci langkah-langkah kenapa uh, tidak boleh ditutup luka tersebut. Baik. Sebab ramai orang dia akan uh, bagi tahu uh -huh. yang okey kena pakai plaster ataupun kena tutup luka untuk mengelakkan jangkitan kuman. Tetapi Adik Iman Betul jawapannya Baik. Yang mana dia menyatakan Tidak boleh ditutup Sebab nanti uh, Plaster ataupun kapas Akan melekat pada kulit kita yang cedera hmm. Hmm. Syabas Abang Irfan ucapkan kepada adik iman kita Baik Kita boleh teruskan dengan soalan yang kedua uh, Yang kedua uh, Kali ini tadi kita dah pilih perempuan hmm. kan Sekarang ini kita pilih lelaki pula okay. uh, Apa kata uh, saya pilih adik wazir Adik wazir pilih warna apa adik wazir Ya, saya cikgu. Saya pilih warna hijau. Warna hijau. Okey, kita ambil warna hijau. Kita tengok soalan untuk warna hijau. Okey. Mailing bersama ibunya sedang menyediakan makanan untuk makan malam. Ketika Mailing sedang memotong sayur-sayuran, tiba-tiba jarinya terkena pisau yang tajam. Ah, pernah pernah hadapi tak situasi macam ni? Pernah cikgu selalu. Kan selalu. saya tanya saya kita tanya wazi cikgu. Ah tanya Irfan dulu kejap lagi kita tanya jawapan kepada wazi. Okey baik. Pernah cikgu. Pernah. Okey. Soalan untuk Adik Irfan. Apakah jenis kecederaan yang dialami dan bagaimanakah langkah untuk melakukan bantu mula? Okey Adik Wazir silakan. Jenis kecederaan ialah luka kecil. Langkahnya ialah Basuh luka menggunakan air yang bersih. sembuh, naften cucai antiseptik dan lekatkan plaster pada luka. Okey. Eh, wow, ada demonstrasi lagi, Cikgu? Ya, ada plaster okay. lagi okay. dekat tangan Adik Wazir. Bagus. Ha, itu adalah ha, nama nama jenis kecederaan tadi kita panggil adalah luka kecil. Luka kecil. Ya, ha, luka kecil sebab terpotong pisau sikit Betul. je kan. Luka kecil. Kemudian Langkah untuk melakukan bantu mula adalah pertama sama cuci luka. Cuci dulu. Kedua sembuh dengan uh, antiseptik. antiseptik. Uh -huh. Yang ketiga kita boleh balut, balut. luka. Okay. Dan di sini adik Wazir layak mendapat lima bintang. Lima bintang juga untuk adik Wazir Tahniah bagi yang ucapkan jawapannya yang sangat lengkap dan semestinya membantu dalam keadaan di mana kalau berlakunya kecederaan di bahagian jari kita terluka kerana terkena pisau ha, kena berhati-hati okey baik mungkin kita teruskan dengan situasi yang ketiga cikgu okey situasi ketiga ha, tadi kita dah pilih lelaki uh -huh. kan so sekarang ni kita nak ambil yang perempuan pula so perempuan yang tinggal adalah Alisha Alishanya okay, silakan Alisha ada pilihan warna merah je hmm. yang ada okey kita tengok soalan untuk ...kat situasi warna merah okey Raju membuat memanjat kerusi untuk membersihkan kipas di rumahnya. Tiba-tiba kerusi tersebut patah dan Raju terjatuh. Tulang tangannya berasa sangat sakit dan tangannya tidak dapat bergerak. Ha, ini hmm. adalah situasinya. Jadi, apakah soalan untuk situasi tersebut? Apakah jenis kecederaan yang dialami dan bagaimana? dah langkah untuk melakukan bantu mula. Adik Alisha. Saya cek jenis luka yang dialami ialah patah. Patah tangan. Ya okey patah tangan. Bagaimanakah langkah untuk melakukan bantu mula? Mungkin okay, adik-adiknya nak tolong bantu untuk jawab. Ha. Yang pertama, Aha. jangan gerakkan bahagian yang kedua. Kemudian selitkan tangan anda ha, pada masa. Ada pelakon sekali, cikgu. Uh -huh. Okey, gunakan kan anda. Baik. Kat di bahagian belakang bangsa. Okey, letak di bahagian belakang. -belakang. kemaskan lipatan kemaskan lipatan okey dah siap dah siap tengok sikit okay. macam mana ah itu ah. dia baiklah adik kepada okay. alisha okey ke ah berharap tak ada apa-apalah yang berlaku ya eh? <laughs> baik dah siap ke alisha dah siap dah ma. siap okey okay. jadi jenis kecederaan yang dialami oleh Raju tadi adalah patah. Patah. Hmm. Ya, patah. Jadi, langkah-langkahnya adalah yang pertama. Apa tadi? Uh, masa mula-mula tadi kita belajar kan? Mm -hmm. Kalau berlaku patah, apa yang kita patut lakukan? Patutkan kita gerakkan ke... Kita, kita, ada, kita kena letakkan letak kain andoh. Ke, ah. Kita kena letakkan kain andoh. Jadi, adik Alicia di sini, dia berjaya menunjukkan cara macam mana nak ikat kain andoh pada... Mm -hmm. Bah bahagian yang patah Betul ha, Kita tak boleh nak rawat Sebab kita bukan doktor Macam saya cakap tadi kan Walaupun ha. kita tahu Tapi kita bukan doktor Tak boleh kita buat Kita bukan doktor Jadi hati. kita tak boleh nak rawat Jadi Apa yang kita boleh buat adalah Melakukan uh, Bantu mula Bantu mula ha, Jadi bila bantu mula Ada uh, Boleh uh, Apa Kita boleh mengurangkan Kecederaan yang dialami Betul. Dan kita tidak menambah Kecederaan yang dialami. Okey, berapa bintang untuk Adik Alisha kita? Oh, Adik Alisha pun layak mendapat lima hmm. bintang. bintang. Okey. Kalau kita punya pelakon tadi berapa bintang cikgu? Ha. Ah, pelakon tadi. Ah, pelakon tadi dia boleh buat tiga bintang. Tiga bintang. Baik, terima kasih untuk segala penjelasan mengenai situasi-situasi yang di mana kita perlukan menggunakan kita punya perti pertolongan cemas ni. Okey, baik cikgu. Seterusnya kita ada aktiviti apa pula? aktiviti yang seterusnya adalah kita mereka cipta. Mereka cipta. Ah mereka cipta. Okey. Mereka cipta apa tu yang hmm. kita nak buat hari ni eh? Ah topik kita hari ini pasal apa? Peti apa? Peti kotak putih pelbagai guna. Ya, ya, peti kotak putih pelbagai guna. Okey, cikgu dah sediakan peti ah uh -huh. ataupun kotak jadi di atas meja okay. Ifan pun ada satu kotak kan. Oh ini kan? untuk Ifan ke yeah, cerita terima kasih. Okey. Jadi murid-murid di rumah pun boleh cuba dapatkan kotak mm -hmm. peti ataupun kotak apa-apa. Kita boleh buat bersama-sama. Bersama-sama. Hmm. Ha, contoh kotak yang kita boleh guna juga mungkin kotak kasut ke kan cikgu? Ha, kita, yang senang kita jumpa. Kita boleh gunakan bahan-bahan uh, kita semua. Mm -hmm. Ya, yeah, bahan-bahan yang terpakai daripada kita buang, Betul. kita tak guna, kita boleh guna pakai semula kita buatkan ataupun kita jadikan aa, sebagai bahan lain. Betul. Kita manfaatkan barang-barang yang terpakai di rumah. Betul. Okey, okay. adik murid-murid di rumah, aa, keluarkan kotak masing-masing, uh -huh. cuba dekorasikan kotak masing-masing. Okey. A Ifan pun akan cuba dekorasikan kotak Ifan. Baik, mungkin cikgu ceritakan sikit apa bahan-bahan Ifan ada di sini cikgu? Ah, dekat uh -huh. atas tu kita ada gam, okay. kita ada apa ribbon hmm. tak ada bintang ha, macam mana Ifan nak nak nak, nak mendekorasikan mendekorasikan eh supaya okay. ia kelihatan menarik kelihatan menarik baik Ifan nak kat sini ada kotak yang kosong jadi Ifan akan cuba untuk dekorasi bersama-sama yeah. dengan anak murid cikgu yang ha. ada di rumah okey adik-adik ya murid-murid um, yang di rumah pun ha. mm -hmm. cuba dekorasikan lepas ni kita akan tengok hasil daripada tengok hasil, dekorasi eh. adik Baik... Ada bintang kat sini okay, Ada apa lagi Kita tengok dulu Kita Aa, ada juga. Ifan keluarkan semua Keluarkan semua ha, keluarkan ha, Ini apa cikgu? Ah, ha, Itu boleh diletakkan Ifan boleh lipat-lipat lipat. Kemudian Ataupun boleh Okey Baik Ini kita ada Kertas pun ada juga ha, Kertas okay. pun ada Nampak, nampak je Keempat-empat Rakan-rakan kita Tengah gigih Untuk siapkan Kotak masing-masing kotak putih pun boleh guna cikgu ya. Ya, kita tengok siapa okay. yang lebih kreatif. Siapa yang lebih kreatif. Ha, If akan cuba letak dulu bintang dekat sini. Okey. Kita nak pakai apa Hah. Ini kita boleh pusing-pusing dengan cikgu ya, kan? Ah, boleh pusing-pusing. Okey. Baik. Kita gunakan Kita tengok adakah Irfan boleh uh -huh. mengatasi kreativiti adik-adik di rumah. Baik, mungkin cikgu boleh tolong Irfan kat sini cikgu. Hah. kalau cikgu cikgu buat macam mana? Ah, ha, kalau itu itu kan dikira dah membantu. Membantu lalu, tak boleh Okeylah, Okey lah, ya? okay yeah. lah Ifan cuba sendiri lah cikgu. Eh? Ha, jadi okay. sekarang ni kreativiti ni bila kita uh -huh. cipta, mereka cipta ni maksudnya it, uh, hasil daripada buah fikiran adik-adik sendiri. Betul, okey. Dan yang paling penting sekali kalau nak guna gunting tu kena berhati-hati kan cikgu? Betul. Sebab gunting ni bahaya sikit. Uh, kalau kita salah guna mungkin akan tercedera. Dah kena guna pula kita punya peti uh, kecemasan tu. Okey, Ifah akan cuba dulu. Okey, okay. nampaknya adik-adik di rumah dah dah siap ya? Dah siap. Okey. Adik dah siap ke cikgu? Oh, lajunya. Ah, ha, Okey. Jangan laju. Okey. Jom kita tengok uh, kotak daripada adik hmm. Alisha. Adik Alisha silakan. Ah, ha, adik Alisha guna apa adik Alisha? Oh. Wow. Saya menggunakan plastik yang dikita semula. Plastik apa? bekas plastik. Semula. Bekas plastik. Oh, okay. bekas makanan plastik ya. Nah, ha, Ah, bekas makanan plastik. Ah, ha, Ifan tu bekas makanan plastik. Cikgu, dari segi saiz cikgu ada tak faktornya? Cikgu boleh je saiz yang kecil ke, besar ke. Ya, saiz ha. tu tak memainkan peranan. Okay. Dia tengok apa isi kandungan. Isi kandungan. Ha. Okey. Maknanya kalau macam bekas makanan yang terpakai pun bolehlah tak ada masalah boleh macam adik Alicia digunakan bekas makanan okay. jadi adik Alicia boleh tak angkat semula bekas makanan tadi tu ah ha, ni bekas makanan plastik ah ha, bekas makanan yang kita makan yang kita beli nasi ayam di di, di luar tu kan Betul. boleh diguna pakai semula ha. untuk menyimpan barang-barang ha, Uh, untuk uh, peti kecemasan peti kecemasan uh, okey apa kata kita tengok adik iman balkis pula adik iman silakan ini hmm. kotak katut eh hmm. kotak katut ya warna putih untuk penampak agar berwarna putih dan saya menggunakan dak betik paling yang lebih kuat Okey. Okay. Cantik adik. Iman punya. Siap ada telinga. Ada pemegang. Bagus betul adik Iman. Okey. Baik. Ha, ah, jadi kita, ah, apa kata kita tengok adik Wazir pula. Silakan adik Wazir. Cikgu. Ah, gunakan kotak apa tu? Saya menggunakan kotak kasut, kertas, double tape, itu saja. Okey, dia menggunakan kotak kasut, kertas dan double tape. Adik Akil. Saya menggunakan kotak kasut yang dibalut dengan kertas. Okey, kotak kasut di dalam, juga. Di dalam kotak ini kita kita boleh letakkan bahan-bahan seperti kain dan kasar dan plaster. Okey, okay. bagus. Ifan punya dah siap? Dah siap sikit cikgu. Ah, nah. jadi Ifan nak tanya cikgu, penting tak kita punya corak atas permukaan kotak ni untuk menunjukkan bahawa itu adalah peti kecemasan? Ha. Yang semestinya untuk peti kecemasan, ia hendaklah menarik perhatian. Menarik perhatian. Okey. Ah, maksudnya kan seandainya hmm. kita letak di mana-mana kalau dia menarik perhatian maksudnya kalau berlaku kecemasan itu adalah benda pertama yang kita boleh nampak. Baik. okay. kalau macam ini, cikgu, ini kotak Irfan, yang Irfan siapkan. Tada. Okey. Jadi maknanya kalau sesiapa datang ke rumah Irfan, dia perlu tahu kalau ada kotak yang ada bintang, -bintang ni itu adalah peti pertolongan kecemasan. Ah, boleh ke cikgu? Itu peti uh, apa? Peti, uh, peti uh, pertolongan cemas Irfan. Ah, okey. Nampak berbintang-bintang sini. Okey cikgu. Okey kalau begitu cikgu berapa bintang untuk anak murid cikgu sini? Ah uh, untuk semua kita boleh bagi lima bintang lima juga. Bintang. Okey. Okay. okay. Irfan punya macam mana cikgu? Irfan punya. Hmm agak-agaklah. Agak-agak. Hmm. Eh, okay, saya kreatif je. Cikgu tak, tak pakai okay, bintang, saya pakai bintang ni. Tapi macam mana nak bezakan bintang tu dengan uh, pertolongan cemas? Alah, memang kat rumah saya ada satu je bintang ni. Semua orang kena tahu. Okey. Ifan pun layak mendapat lima bintang. Baik, cikgu. Terima kasih untuk segmen ini. Baik. Dan sekarang kita nak mentiba rehat dulu. Kita ada lagi aktiviti yang ada sepas ini. Kita jumpa anda lagi di Didik TV KPM. KPM bertemu kembali kita di Didik TV KPM bersama dengan Cikgu Nur karya hari ini kita akan teruskan dengan segmen rumusan nah, maknanya dalam masa satu jam ini dah pelbagai aktiviti dan juga pembelajaran telah berlaku bersama dengan anak murid Cikgu jom kita dapatkan rumusan silakan Cikgu Okey, untuk uh, pelajaran kita pada hari ini banyak yang telah kita belajar kan mm -hmm. tentang peti pertolongan cemas sekarang ini saya mohon untuk aa uh, Adik Akil. Apa yang Adik Akil dapat pada hari ini? Ya saya cikgu. Rumusan yang saya dapat dari tajuk ini adalah pertama, dapat mengenal fungsi peti kecemasan. Dua, dapat mengetahui tentang bahan-bahan-bahan-bahan di dalam peti kecemasan. Yang ketiga, bila peti kecemasan akan digunakan? Hmm. Okey, okay, ada tiga rumusan yang telah dibuat oleh Akil sebentar tadi Cikgu. Okey, hmm. untuk Cikgu pula apa yang Cikgu boleh rumuskan pada hari ini adalah peti pertolongan cemas adalah alat yang perlu ada sewaktu berlakunya kecemasan. Sekiranya berlaku apa-apa kecemasan di rumah, di sekolah ataupun di mana-mana peti kecemasan tu yang kita kena dapatkan dahulu. Kemudian kita kena ingat, malang tidak berbau. Kita Betul. tak tahu bila apa kemalangan akan berlaku. Takkan kemalangan tu bila dia nak berlaku cakap, saya datang, saya datang, Aa. kan. Jadi tak uh, malang senti, biasanya tidak berbau. Maksudnya dia tak akan uh, kita takkan dapat sebarang uh, clue atau apa-apa menunjukkan oh hari ini akan berlaku kemalangan kena Betul. bawa peti pertolongan cemas. Aha. Jadi sebab tu kita peti pertolongan cemas tu kena sentiasa ada. Kemudian bantu mula langkah awal sebelum rawatan sebenar. Jadi kita yang adik-adik buat tadi itu adalah bantu mula. Adik-adik semua belum lagi jadi doktor. Insya-Allah nanti boleh jadi doktor Betul di masa datang. Okey. Jadi bantu mula tu adalah untuk mengurangkan risiko hmm. berlaku ataupun men, uh, mencederakan ataupun menyebabkan luka menjadi lebih parah. Betul tetapi kalau berlakunya keadaan yang lebih teruk kita terus bawa ke klinik ataupun hospital yang berdekatan ya, cikgu yeah, ya dan betul. ini adalah langkah yang paling penting untuk merawat kecederaan yang berlaku iaitu bantu mula menggunakan alat-alat yang terdapat dalam peti pertolongan cemas. Okey cikgu Rizal ada satu soalan untuk cikgu. Yeah. Ada tak tarikh luput untuk bahan-bahan yang terdapat dalam peti pertolongan cemas ini, cikgu? Ada. Selalunya tahan lama tak cikgu? Aa, kalau bahan-bahan cecair ataupun krim dia ada tarik luput. Mm -hmm. Aa, dia ada tarik luput. Di setiap krim ataupun di setiap cecair ataupun pada botol akan tertera tarikh luput. Okey. Tarikh luput bila tarikh buat bila. Baik cikgu. Aa, jadi kita kena tengok pada tarikh-tarikh tersebut. Kalau dah terlepas tarikh luput, mm -hmm. seeloknya jangan digunakan. Jangan gunakan. Aa, jangan gunakan sebab dia boleh memburukkan lagi keadaan. Baik. Terima kasih Cikgu atas penjelasan. Bagaimana pula dengan pertaksiran keseluruhan mengenai prestasi anak-anak murid Cikgu? Oh. Silakan. Okey, untuk pada hari ini, murid-murid semua layak mendapat lima bintang. Lima bintang. Kenapa tu Cikgu? Hebat sangat kan murid Cikgu hari ini? Ha, silakan. Oh. semuanya hebat-hebat belaka. Setuju? Ha, sebab apa? Semuanya tahu apa nak buat, kenapa perlu buat Ha, perkara tersebut. Okey. Ha, dan murid-murid semua ha, berjaya menerangkan ha, proses dan kenapa proses tersebut berlaku. Hmm, baik. Dan kalau ada rakan-rakan yang di rumah cikgu terlepas ataupun teringin nak buat aktiviti bersama-sama, di mana mereka boleh dapatkan latihan pengukuhan? Okey, murid-murid boleh dapatkan latihan pengukuhan dan nota di sumberku dari portal D5. Portal D5. Baiklah, terima kasih Cikgu Nur Kiria kerana bersama kami hari ini selama satu jam dan juga terima kasih kerana rakan-rakan saya yang berada di Terengganu bersama kami hari ini dan tentunya juga penonton yang setia menonton di rumah sana. Baiklah, kalau ada rezeki kita berjumpa lagi dengan itu. Assalamualaikum. Bye-bye.